Alang dengan Saiful. Okey. Alang tak tahu dia fotografer mana, tapi dia best, dia depan keras eh. Ah, like, okay, gang. Jadi gang. Okey, alright. Alright. Okey, sebenarnya Alang ada program 10 minute challenger. Nak tengok fotografer tu kreatif ke tak dalam masa 10 minit. Jadi Alang akan ikut, Alang akan follow apa benda yang you nak buat. Kita akan bagi masa 10 minit saja terpulang. Nak buat basic fotografi ke apa ke, nak main roll of tape ke, dia tu terpulang. Okey. Alright. Tahu cabaran ni? Siapa nama tadi? Saiful. Saiful. Okey, Saiful, are you ready? Yes. Are you ready, Saiful? Okey, ready. Let's go. Okey, ready. Kamera semua pakai kamera tu. Kita kamera apa tu? Pakai kamera apa? Kamera 60D, Canon 60D. Okey, kamera apa? Canon 60D. Kamera kamera Canon eh? Yes. 60D. Oh, orang Canon lah nampaknya. Orang Canon hebat-hebat lah agaknya malam ni. Canon. Okey, Canon. Okey, sekarang ni lens apa? Lens Samyang. Samyang 35 apa? Yes, 35mm. Berapa aperture dia? Aperture dia 1.4. Okey, memang gempak 1.4. Okey, alright. Cun, dia dah sahut cabaran. Okey, dah ready? 10 minit dari sekarang. Okey, ready kamera. 1, 2, go! Okay guys. Okay. Tapi ada orang. Saya nak buat. Okay. Kita main battle. Okay, terpulang. Dia seorang ke? Nak ramai ke? Ha, dia dah pening kan? Dia tanya kawan-kawan dia. Dah pening lah. Sebab apa? Okay, alright. Sebab tempat yang kita nak ambil pot semua dah full. Okay, alright. It's okay, photographer. Be creative. Be creative, okay? Okay, alright. Ambil lah wallpaper blue wallpaper. Okay, alright. Oh, dah dapat idea belum? Dapat idea, kita main portrait lah. Alright, let's go. Macam mana you nak buat? Kita main. Okay, Saiful, tunjukkan keberanian anda. Okay. Alright, Saiful. Oh, Saiful, come on Saiful. Wah. Okay. Okay. Kau duduk di tengah ni, biar orang lalu kau kering eh. Okay, alright. Oh, dia pakai portrait lah. Pakai okay, orang. Okay. Alright, kau tengok. Alright guys. Cool babe, cool. Wow, Saiful nampaknya. Hebat lagi, okay. Hebat. Hebat lagi, okay. Hebat. Wow, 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 wow. Wow. Tengok tu. Wow, Canon, Canon. Canon 60D eh. 60D bro, Samyang 1.4. Tunjukkan keberanian anda, Saiful. Okay. Okay, masih lagi 1 minit Azim. Masih tengok Azim. 8 minit bro, 8 minit lagi bro. Come on bro, 8 minit bro. Masih tak tunggu anda bro. Okay, cun, tengok aku. Ini critical thinking terus. Yes, yes, yes. Dia ajak main critical thinking lah kat sini. Okay, alright, let's go. What the next, what the next? Okay. Okay, alright. Kali ni Alang pun tak tahu. Tapi Alang tak tahu. Alright. Okay. Tengok belakang tu. Alang pun tak tahu. Okay, dia punya idea tu. Alright, cuba tengok tu. Kreativiti dia. Alright. Wow. Wow. Saiful main apa? Wow, rampaknya dia main reflection pula kot. Tengok tu. Wow. Alright. Oh, hebat, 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 hebat. Hebat, okey. Berapa minit lagi? Okey, berapa minit lagi Azim? Berapa minit lagi Azim? 7 minit lagi. Alright, go. Dia boleh lagi-lagi support kawan-kawan dia, support. Alright, go Saiful, go Saiful. Okey, alright. 10 minit Alang kali ni bersama Saiful. Dia dah blur lah tu, saya rasa dia dah blur. Okey. Alright, come on Saiful. Okay, alright, sekarang ni Saiful kat belakang Alang tu. Alright, dia tengah pergi. Alright. Okay, Alang tak tahu. Okay, alright. Come on Saiful. Wah, dia tengok telefon dia, cari idea. Tak. Alright, let's go Saiful. Magnet sikit. Alright, okay, kita tengok Saiful. Okay, berapa minit lagi masa? Okay. Ada lagi 5 minit okay, masa untuk Saiful.
Come on, Saiful. Alright, Saiful tengah cari idea. Okay, kita tengah tengok Melo-Melo ni. Adakah ada dapat idea dengan Melo-Melo ni? Okay. Alright. Kali ni kita buat macam kita main touch shutter. Okay, alright. Tapi biar orang lalu, dia duduk tengah store. Alright, nanti. Alright, let's go. Let's do it. Cantik. Bulu hijau dia. Cantik, Saiful. Hopefully you get the photo yang terbaik, Saiful. InsyaAllah. Terbaik. Ini critical thinking yang susah sikit. Alright, Saiful. Okay, model dah ready. Okay, alright. So, kita tengok juga. Saiful dengan dia nak set up gambar dia. Okay. Wow, 60D Samyang 1.4. Alright guys, tengok. Alright, goal. Alright, tengok trick dia. Okay. Ada 5 minit lagi, 5 minit lagi, okay. Alright, cun. Alright. Oh, masalah. Okay, ada masa lagi 4 minit lagi, bro. Oh, dah dapat lah. Wow, dah merah. Dah merah apa, kita try ambil yang... Okay, alright, cun. Alright, 5 minit, 5 minit. Bawa minit, Aziz mana, Aziz mana masa? Mana tukar jaga masa. Timer. Okay, turun lagi. Bagi extra masa sikit. Lagi bom lah. Okay, 5 minit, okay. Kejap. Okay, bom-bom lagi. 4 minit lagi. Oh, sorry pun, sorry pun. Nama berubah. Timer tu, 4 minit lagi. Come on, rider. Be creative, okay? Yeah. Tak ada orang lah. Come on, bro. Be creative, bro. Come on. Kau kering tak? Ready, Saiful. Go, Saiful. Okay, fotografi. Okay, kita tengok Saiful punya keberanian. Okay, dah ada masa lagi 4 minit. Tu boleh tak? 4 minit, okay? 4 minit lagi, bro. Apa nak kalau lompat? Oh, kita tengok apa arti terus ni. Tengok tu. Oh, dia lompat-lompat pula. Okay guys. Okay, kalau tak tahu, ni tengah shooting. Alright, asyik. Saiful. Tengok Saiful punya sabaran. Okay. Nampak tu? Wah, dia tengah shooting tu. Nampak tu? Wow. Dia nak buat apa tu? Alam pun tak tahu. Okay. Alright, action. Wah, dia gunakan teknik. Jump. Come on, bro. Okay, 2 minit. Okay, 2 minit lagi. 2 minit lagi, bro. Come on, bro. Oh, ready ya. Ada. Oh. Ya. Tapi sila, baik sekali. Saiful, you memang berani, Saiful. Good, Saiful. 2 minit lagi. 3 minit lagi, wow, 3 minit lagi, rupanya timer kata 3 minit lagi. Ada 3 minit, tolong remember dia, tolong ingatkan dia. 3 minit lagi bro. Okay. Alright, go tengok. Okay. Terusnya, tengok apa Saiful nak buat lagi, okay. Dia nak macam tu pula. Buat apa ni? Tak, aku tak ambil gambar. Saya tak kisah. Okay. Okay lah, let's go. Sorry. Okay, let's go. Let's go, bro. Kena ganggu. Okay, let's go, bro. Okay. Kita dapat buat pattern. Okay, alright. No problem. Lagi 2 minit lagi. Idea, come on, 2 minit lagi. Tolong. Dia follow kita, bro. Mana? Okay guys. Okay. Dah, cepat lagi 2 minit. Masa. 2 minit lagi. Dua minit lagi. Okay, tengok tu. Done. Okay, dah. Stop. Ambil masa. Belum lagi. Alright. Dah lagi.
Okey, Saiful tengah cari idea. Dia tak tahu apa-apa nak buat. Dia dah pening aku agak. Come on, Saiful. Wah. Saiful, mana Saiful tu? Okey. Cari Saiful. Sikit lagi, 2 minit. Wow, 59 saat. Come on, Saiful. Come on, Saiful. Come on, Saiful. Wow, background dia kuat. Wow. Wow. Wah, hebat, hebat. Azim, tolong ingatkan masa. 30 saat dari sekarang. Let's go. Tak lah alam, apa? Mak, no point juga. Sebab aku fikir 10 minit lagi. Okay, masa? 10 second. Ada, dah habis lah, dah puas ni lah. Sebab kita tengah thinking kan, kita puas hati apa yang kita dapat 10 minit. Yes, cepat, 3, 2, 1, finish. Okey. Alang dah habis cabaran dengan Saiful selama 10 minit. Alang respect dengan Saiful. Kenapa? Alang bagi tahu dia awak tak cabaran. Dia kata, ya. Dia tak fikir pun pasal kamera apa dia pakai. Dia kata, lantaklah yang penting buat dulu. Sebenarnya Alang bagi tahu memang nak respect dengan Saiful. Bagus Saiful. Sebenarnya itulah attitude photographer. You must be like macam orang kata apa, berani lah. You kena kejap. Fotografer frontline, betul tak? Betul. Jadi, ada, awak pernah dengar tak macam orang cakap fotografer, susunlah grup foto ni? Yes. Adakah awak rasa tugas ataupun awak yang terus gerak kerja dulu? Yes, itulah attitude fotografer. Ramai yang sekarang kadang-kadang dia tak tahu yang apa tugas dia sebagai fotografer. Okey, sebenarnya Saiful dah sahut cabaran Alang. Jagalah nak tengok hebat ke tak 60D. 60D dengan Samyang 1.4 bro, 35. Right, kita tengok body dia, kita check dulu gambar dia. Wow, okey, menarik, good idea. Creative, okey, alright. Okey, sekejap. Sebab dia main bantu ke pulau pun sebab nak dapat line ke kesan lah. Dia line ke pulau. Oh. Sebab tu minta di pulau pun. Okey, tapi setting tadi semua awak pakai manual. Bukan apa, manual lah. Setting pun manual. Manual, white balance, manual juga. White balance pun manual juga. Alright, okay, gambar dia nanti Alang tunjuk. Gambar-gambar yang Alang tengah tengok. Dia banyak bermain dengan orang. Alang tak tahu dia ni suka orang ke ataupun dia tiba-tiba dia dalam last minute. Tapi tak apa, bagus. Good idea. Dengan ada kawan-kawan dia melompat. Oh, menarik. Good idea. Alright. Oh, menarik. I think ada efek dia. Dia nak main siluet pun. Maybe. Okay. Right. Nanti kita akan tengok gambar Saiful. Tapi sebenarnya, okey, Alan nak tanya Saiful, apa perasaan Saiful bila Alan tiba-tiba ada orang yang terjah macam itu dan tiba-tiba Saiful sahut cabaran? Okey, tengok rapatkan sikit kamera. Rapatkan kamera sikit. Okey, Alan, okey, alright, cun. Alright. Okey, alright, cun. Alright, Saiful. Okey, alright, cun. Okey. Apa perasaan anda selepas diterjah oleh Alang? Boleh terkejut lah kan? Dah terkejut tu. Siapa rei tegur kan? Okay. Bila bagi 10 minit challenge tu, why not kita ambil? Sebab tak semua fotografer dia ada critical thinking. Okay. Macam right. Kadang kita, kalau orang kita dapat job pun, seminggu dulu, sebulan sebelum kan? Okay. Boleh kita fikir apa yang kita nak buat apa semua kan? Betul. Tapi yang ni 10 minit, apa nak buat? Nak fikir pun tak dapat. Okay. So kat sini lah, kena tinggal thinking. So basically sebenarnya macam nervous macam apa nak buat ni. Apa ni, tentu dia dah sebut nak gambar lawa-lawa, gambar-gambar gempak, apa aku nak buat ni. So okay. Macam kita fikir. Dan masa tu kita kena gambar, masa tu kan kita fikir. Yeah. So macam kena cepat, pusing enggak lah kepala. Okay, alright. Masalah gadget, adakah awak rasa macam bila orang cakap macam tu, gadget adalah masalah utama? Tak as a photographer. Kenapa tidak? Sebab saya pernah jadi fotografer OP lah. Okay, alright. Saya rasa
mostly kamera sama je sebenarnya. Okay. Cuma right, kita kena fikir lah nak create the moment macam mana, nak create the story dekat gambar tu macam mana. Mm-hmm. So gadget tak penting pun, story dalam gambar tu penting. Gadget tak penting, betul? Betul. Okay. Tapi sebenarnya bagus. Sebab apa? Kalau kita fikir gadget, orang dulu pakai kamera yang tak nampak pun. Siap pakai filem lagi. Dia tak apa, tapi gambar kena fikir jadi. Gambar kena fikir. Sebenarnya itulah bagus. Pak, sebenarnya kita bukannya bila bagi kamera Sony macam mana? Macam mana? Sebab itulah fotografer ni apa paling penting apa benda agak-agak bagi fotografer ni? Fotografer paling penting. Adakah kamera penting dulu ataupun knowledge penting dulu ataupun apa yang awak rasa lebih penting daripada segalanya? Knowledge lah. Knowledge betul. Knowledge. Lepas tu kalau kita tak ada knowledge, kita percaya knowledge tu. Lepas tu practical. Kita kena selalu practical. Yes. Okay. Lepas tu tadi adakah ada masalah dengan tombol-tombol? Eh, bila time kata 10 minit dah, mana tombol aperture, mana shutter, mana ISO? Adakah awak rasa macam itu satu cabaran juga? Mungkin dah terbiasa sebab memang mostly dekat gambar kahwin ke dekat gambar combo memang saya suka set manual. Okay, bagus. Sebenarnya Alang ada tips, okay? Alang ada tips. Kalau kita orang shooting press sekali pun, kalau you belum, bukan kata belum mahir, sebenarnya expectation you terhadap M sebenarnya buat memeningkan kepala. Ah, betul. Why? Kenapa you nak mesti pakai M? Sebab itulah cabaran sebenarnya. Mau pakai M, kenapa? M tu kan susah lagi. Yeah, betul. Kenapa kau tak pakai TV ke AV, aperture venue ke dengan TV kan? Benda tu yang macam, lah, why? Sebab apa agak-agak? Masa tu dah kena terjah. Sebab itulah, inilah trik fotografi yang sebenarnya ramai yang when you apa orang kata, bila you kata you pakai M manual, you rasa macam wah, more professional. But orang profesional pun dia tahu. Dia nak select waktu event mana yang sesuai untuk dia pakai M. Nampak tak? Hari ni dapat ilmu tak? Dapat. Yes. Alright. Sebenarnya bagus. Okay, bagus. You sahut cabaran ni. Okay, video ni kita akan letak dekat dalam Alang Graphic Studio YouTube supaya orang lain dapat belajar juga dan kita tengok ada lagi tak yang berani. Okay, tolong cakap sikit. Alright, apa awak nak cakap? Silakan. Pada fotografer kat luar tu, kalau korang berani, cuba sahut cabaran Alang ni. 10 minit babe. Weh, berbina kalau tak, tapi tak terfikir boleh buat auto, lupa. Okay guys, thank you. Alright, thank you. Dan yang tengah tengok, thank you. Tolong subscribe, okay. Moga video ni ada manfaat. Dan yang baik tu kita kongsikan pada yang lain supaya kita belajar sesuatu hari ni. Dalam masa 10 minit, kita boleh tambah kawan. Betul tak? Kita tambah kawan. Betul. Hari ni tak kenal, tapi main tegur je dapat tambah kawan. Dan yang paling penting, knowledge. Everything is important is knowledge, ilmu. Di mana tingginya manusia itu adalah kerana ilmu, bukan kerana harta. Jadi, yang baik itu daripada Allah, yang tak baik itu daripada diri Alang sendiri. Terima kasih banyak yang menonton. Moga Allah pemudahkan segala urusan kita. Jangan lupa subscribe, okay? Thank you, bro. Assalamualaikum.